Salam sejahtera semua, saya adalah Cikgu Tan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan ulat lipat suku kata ini. Sebelum kita bermula, kita hendak menyediakan bahan-bahan seperti berikut.
dapat memanfaatkan semua. Jika anda suka video ini, sila bagi like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.